Hari ni saya nak jawab satu strumming pattern yang bunyi dia macam ni. Okey, so kalau awak nak belajar strumming pattern ni, tengok video yang sampai habis. Okey, mula-mula sekali saya akan pecahkan beat dan dia punya arah strum. So beat dia macam ni, nombor A, B, C. Arah strum dia ialah waktu nombor tu, contohlah 1 kan, kita akan strum down. Waktu A, kita akan strum up ke atas. Waktu B, kita akan strum down balik. Waktu C, kita akan strum ke atas balik. So, macam itulah dia punya arah strum dan dia punya pecahan beat tu, 1 A, B, C. Sekarang ni saya nak awak ikut apa yang saya buat ni. So, saya nak awak buat chord C. Lepas tu, awak strum 1 A, B, C, 2 A, B, C, 3 A, B, C, 4 A, B, C. Okay, pause video ni dan buat apa yang saya buat tadi. 1 A, B, C, 2 A, B, C, macam tu. Sebab saya nak awak boleh selesakan down dan up dulu, okay? Pause dan try dulu, buat macam tu. Okay, dah buat dah down up yang saya suruh tu. Dah selesakan pergerakan tangan. Sekarang baru kita akan belajar macam mana nak buat strumming pattern tu. Okay, strumming pattern ni saya akan pecahkan by part, iaitu 1 ABC, 2 ABC, 3 ABC, 4 ABC. Saya akan ajar satu-satu. So, part yang first sekali ialah 1 ABC. Okay, by the way, strumming pattern ni saya hanya akan buat dekat chord C je. So, tak perlu tukar chord lagi buat masa ni. Okay, cara dia, bahagian pertama ialah kita akan strum dekat 1 ABC. Beat 1 je yang kita strum. 1 ABC. ABC tu kita hanya gerakkan tangan tapi tak perlu sentuh tali. Ini just nak biasakan dia punya arah strum je lah. 1 ABC. Okay, lepas tu sambungan dia ialah 2 ABC. 2 tu kita strum down, AB. Lepas tu C kita strum up. So bunyi yang bahagian kedua ialah 2 ABC. Okay, kalau kita gabung 1 dengan part apa, bahagian 1 dengan 2, bunyi dia akan jadi macam ni. 1 ABC, 2 ABC. So kita akan strum down dekat beat 1. Lepas tu kita akan strum down dekat beat 2. Lepas tu kita akan strum up dekat beat 2C tu. Macam tu. Okey, lepas tu sambungan dia pula. Yang ni dia mungkin susah sikit. Sambungan 3 ni ialah 3 tu kita tak payah buat bunyi. 3 ABC. So yang part 3 ni kita hanya strum dekat AB. Up down. 3 jap saya buat chord C. 3 ABC. Kita hanya strum dekat AB je. Maknanya up down lah. 3 AB. 3 down up C. 3 down up C. 3 ABC. Macam tu bunyi dia. So kalau kita gabung daripada beat 1 sampai 3, bunyi dia macam ni. 1 ABC, 2 ABC, 3 ABC. Itu bunyi daripada beat 1 sampai beat 3. Okay, lepas tu bahagian terakhir ni dia senang sikit. Sebab kita hanya perlu strum semua beat, iaitu 4 ABC. Semua kita strum 4 ABC. Down up down up, macam tu. Okay, so kalau kita main full dia, bunyi dia akan jadi macam ni lah. 1 ABC, 2 ABC, 3 ABC, 4 ABC. Okay, lepas 4 ABC tu dia akan masuk balik dekat 1. Cumanya biasanya dekat beat 1 tu kita akan tukar chord next. Contohnya chord C kan, lepas tu saya nak pergi A minor. So saya akan tukar ke chord A minor tu dekat beat 1. Contohnya macam ni. 1 ABC, 2 ABC, 3 ABC, 4 ABC, 1. Macam tu. Maknanya A minor tu saya tukar dekat beat 1. Macam tu lah cara nak buat strumming pattern tu. Dekat beat 1 tu biasanya kita akan tukar chord seterusnya, okay? So kalau rasa macam laju, cuba ulang video ni banyak kali dan fahamkan macam mana pembahagian punya, okay? Semoga membantu.